Okey, selamat sejahtera para pelajar. Kita akan sambung lagi untuk tajuk parabola. Okay, so this is the parabolas. Okay, so what is a parabola? A parabola is the set of points in a plane that are equidistant from a fixed point called a focus and a fixed line called the directrix. Okay. Itu adalah takrifan untuk definition untuk parabola. Okay, so kita boleh refer kepada gambar rajah ni. Cikgu akan terangkan melalui gambar rajah. So parabola ini adalah all the points lah. Ini adalah the moving points. Okay, kita anggapkan P ni sebagai satu moving point. Okay, so syarat untuk menghasilkan satu lintasan yang berbentuk parabola ini, okay, dia mesti mempunyai jarak. Okay, cikgu lukiskan jaraknya, jarak titik yang bergerak ini, katakan P ini titik bergerak. So kita akan ada satu perpendicular distance between this point and the straight line yang di sinilah. In this case dia adalah satu vertical line, dia punya persamaan adalah x sama dengan negatif A. Okay. Ini adalah jarak ni. Kemudian dekat sini adalah jarak di antara the moving point and the focus point. Kita akan ada satu focus point pada titik A kosong. Okay. Jadi katalah titik P saya sekarang berada di sini. Okay, titik P sekarang PXY berada di sini pada titik 00. So kat sini kita akan ada jarak sebanyak A unit. Kat sini pun adalah A unit. Okay. Jadi dekat sini sebenarnya jarak di antara yang di sini dengan yang di sini ini sentiasa sama. Okay, katalah cikgu tulis dekat sini sebagai N. Okay, dekat sini adalah F. So PF akan sama dengan PN. Okay, jarak ini sentiasa samalah. Okay, kalau katakan titik saya berada di sini. Okay, jadi maksudnya nanti kita akan ambil satu perpendicular distance juga. Dekat sini kita kena ambil perpendicular distance. Maksudnya the shortest distance. And then dengan jarak yang di sini juga akan samalah. Yang ini akan sama. Sama juga macam kalau katakan titik kita berada di sini. So jarak dekat sini adalah A. So jarak di sini juga adalah A. Dia mempunyai jarak yang sama. Jadi kalau katakanlah saya ada titik P itu berada di sini. So maknanya kita akan ambil satu perpendicular distance between this point and this line, and also the distance between this P dengan titik fokus. Titik fokus itu akan sentiasa sama. Maknanya jarak ini akan sentiasa sama dengan di sini. Jadi setiap titik-titik yang bergerak itu dia akan memenuhi syarat itu. Jarak dia dengan satu fixed point dan jaraknya dengan satu fixed line will be equidistant. Maksudnya sentiasa sama. Jadi bila kita sambungkan all the points tu tadi, dia akan menghasilkan satu lintasan yang berbentuk parabola. So daripada takrifan itu, saya boleh ambil macam mana tentang equation of a parabola. So daripada sini saya boleh gunakan PN. Jarak PN ni akan sama dengan PF. Jarak PF. Bila formula jarak kita akan ada tanda square root of kan. So untuk mengelakkan tanda square root itu, so saya akan kuasa duakan lah kedua-dua belah persamaan itu. So yang sebelah sini saya akan dapat apa tu? Jarak PN. Jarak PN. Sekejap saya gunakan yang PF dahululah. Ataupun sekejap PN tu saya buat sebelah sini. Jadi saya ambil yang PF lah PF sama dengan PN, sama jugalah So saya kuasa duakan untuk menghilangkan tanda set. Macam mana dengan jarak PF? So kita akan menggunakan formula jarak X tolak A kuasa 2 tambah dengan Y tolak kosong kuasa 2 kan, without the set rotation.
So sini akan jadi macam ini, tambahkan dengan Y tolak kosong kuasa 2. Okay, so samalah dengan PN. Okay, PN ini dekat sini kita consider ini sebagai jaraknya adalah X. Okay, ini jaraknya X. Kalau kat sini katakan dia berada di sini, titik PXY itu, so jarak ini adalah X, jarak di sini adalah A. Okay. Kalau macam ni pun sama jugalah jarak kat sini sebab P ni given by XY. So jarak ini of course adalah X, di sini adalah A. So dekat sini adalah X tambah A, okay, kuasa 2. Okay. So bila saya buka kurungan, saya kembangkan. So ini adalah 2AX tambah dengan A squared, kemudian tambah dengan Y kuasa 2. So samalah dengan X kuasa 2 tambah 2AX and then plus A squared. Okay. Jadi dekat sini apa yang boleh kita cancel? Yang sama sebelah dua-dua belah ini X squared habis. Okay. Kemudian kita ada juga A squared dan juga A squared. Okay. Habis yang kat situ. So apa yang tinggal di sini hanyalah Y squared. Okay, so finally kita akan dapat persamaannya ialah Y squared sama dengan, okay, 2AX kita bawa sebelah sana becoming 4AX. Okay, so this is the standard form of the equation of a parabola. Okay, so dia adalah Y squared sama dengan 4AX. Okay, jadi yang ini dia akan menghasilkan satu horizontal parabola, okay, yang mana dia punya vertexnya adalah pada 0, 0. Okay, kalau kita tengok dalam takrifan itu, the point of intersection of the parabola and its axis of symmetry, okay, yang ini adalah dia punya axis of symmetry lah, okay, dalam kes ini sebab dia membahagi dua, okay, parabola ini, okay, dua bentuk yang samalah, sebelah atas dan juga sebelah bawah. And so this is the axis of symmetry. Jadi maknanya the point of intersection of the parabola and its axis of symmetry is called the vertex. Okay? So yang ini adalah dia punya vertex. Okay? Then this one will be the focus point. Okay, dekat sini adalah focus point. F ini yang dipanggil sebagai focus point. Okay, jadi kalau saya lukiskan semula tentang parabola Y squared sama dengan 4AX ini. Okay. Sekejap, saya lukis balik. Jadi sebenarnya kita ada 4 types of parabola. Pertama ialah Y squared sama dengan 4AX. Okay. Jadi bentuk parabolanya beginilah. Okay, kita akan ada, dia akan open to the right lah, open to the right. Kemudian kat sini kita akan ada satu garisan. Dekat sini adalah dia punya focus point, yang dipanggil sebagai titik fokus. So dia punya koordinat adalah A0. Manakala yang ini adalah satu directrix, yang ini dipanggil sebagai directrix. DIRECTRIX, boleh tengok dia punya spelling dekat dalam modul. Okay, so ini adalah garisan directrix. So dalam kes ini dia adalah X sama dengan negatif A, while F ini adalah satu focus point. Okay, so this is the vertex of the parabola. So now we are talking about all the parabolas with vertex 0, 0. Okay. Kemudian kita ada juga bentuk persamaan parabola. Okay, kalau kamu tengok refer pada modul itu, we have another one is X squared sama dengan 4AY. Okay. So this one is also type of parabola juga. So parabola ini ada yang horizontal parabola dan ada juga yang vertical parabola. Okay. So dalam kes yang di sini kita akan ada parabolanya beginilah. Okay, parabola. So dekat sini adalah dia punya vertices. So dekat sini will be the directrix. Okay, satu directrix, and here is the focus point. Okay, so kalau persamaannya X squared sama dengan 4AY, so dia punya titik fokus ni adalah 0A dalam kes ini. Manakala directrixnya adalah Y sama dengan negatif A. Okay, sebab ini satu garisan yang selari dengan paksi X. Okay.
Jadi ini adalah satu vertical parabola. Okey. Kemudian kalau katakan saya ada persamaan parabolanya adalah y squared sama dengan negative 4ax. Negative 4ax. So instead of open to the right begini, so kita akan ada parabola yang open to the left lah. So dia punya directrix akan berada di sini. Manakala parabola kita akan berbentuk macam ni. Sorry tak berapa nak kena sangat. Anggaplah dia menyentuh pada kosong-kosong ni, titik kosong-kosong tu. Jadi sekarang dia punya focus point akan berada di sini. Iaitu pada titik negatif A kosong. Manakala ini adalah garisan X sama dengan A. Jadi senang je. Kalau katakan ada tanda negatif, tanda negatif dekat sini, so maknanya dia akan open to the left. Kalau yang positif dia akan open to the right. And then finally kita akan ada yang keempat, iaitu yang X kuasa 2 sama dengan negatif 4 AY. Negatif 4 AY. So kita akan ada satu parabola, the vertical parabola, macam ni. Kemudian vertices akan ada di sini. So this is the directrix. Iaitu kita akan ada persamaan y equals A. Where the focus point is here lah. Focus point dia adalah titik kosong negatif A. So all together we have 4 types of parabola with vertex kosong kosong. Semuanya adalah vertex ni kosong kosong dekat sini. Kemudian sama ada dia open to the right, open to the left, ataupun open upward ataupun open downwards. So itu adalah 4 types of parabola. Jadi dekat dalam modul nanti kamu boleh semak lah that table tentang the standard equations for parabolas with vertex kosong-kosong. Kita ada y squared sama dengan 4ax, y squared sama dengan negative 4ax. Cikgu ada masuk dalam modul. Kemudian kamu boleh lukiskan gambar shape dekat dalam table tu. At the last column you all can draw and can sketch the shape of the parabolas. Yang mana satu opens to the right, opens to the left. Boleh lukis macam ni lah. Opens to the right, yang ini opens to the left, and then open upward, and then opens downward. Boleh sketchkan gambar parabola. Kemudian kita tengok sedikit lagi tentang the chord of the parabola passing through the focus and perpendicular to the axis of the parabola. Kalau katakan saya ada satu chord, satu chord yang melalui focus point dan dia adalah bersudut tegak dengan axis of symmetry of the parabola. So yang ini yang dipanggil sebagai latus rectum. Latus rectum of the parabola. And then the length of the latus rectum is 4a. Boleh tengok dalam nota length of latus rectum ni. So formula dia samalah dengan 4a. Alright. And then the general form of the equation of parabola is in the form. Yang ini adalah semua sekali ni adalah dia punya standard form. Kalau katakan kita nak dalam general form, dia akan ada persamaan parabola dalam general form dia adalah ax kuasa 2, kemudian tambah bx, kemudian tambah cy, plus d equal 0. So ini adalah dalam bentuk general lah. Nanti kita akan belajar nanti macam mana kita boleh tukarkan daripada general form menjadi bentuk standard form menggunakan completing the square. Cuma yang saya nak jelaskan dekat sini, kalau kamu nak kenal pasti satu equation tu adalah satu parabola, maknanya dia akan ada nilai kuasa 2 itu sama ada pada X ataupun pada Y. Dia tak boleh ada dua-dua.
mesti sama ada pada X ataupun pada Y. Macam ni kan, kita ada Y squared sahaja. And then kita ada X, ataupun kita ada X squared. Kemudian satu lagi ialah Y. So bila dikumpulkan sekali, selepas kita kembangkan and so on, mungkin kita akan dapat bentuk yang beginilah, AX squared plus BX plus CY tambah D sama dengan kosong. So this is the general form of a parabola. Kalau circle yang dulu kita ada X squared, kita ada Y squared, perkalinya mesti sama. Kalau ellipse pula kita ada X squared, kita ada Y squared, tapi perkalinya berbeza. Tapi kalau parabola kita ada salah satu, sama ada X squared ataupun Y squared. Okay? Ada X dan juga ada Y. Okay? So that one will be the satu lagi cikgu ada tulis lah, satu lagi adalah AY squared campur BX campur CX tambah D equal 0. Okay, nanti kita boleh tengoklah macam mana kita boleh tukar-tukar bentuk equation of parabola. Okay, kita boleh lihat kepada example 1. Okay, find the equations of the parabolas with the following vertices and foci. And dia ada bagi A tu dia bagi vertex 0, 0, and then focus 2, 0. Okay, so saya gunakan gambar rajah yang di sini sahaja. Okay, ataupun sekejap ya. Okay, mungkin susah sikit nak padam. Okey, tak apa. Nanti cikgu buat dalam next class untuk example 1, ataupun you all boleh refer pada modul.